Untuk makan di luar rumah, saya terpaksa pergi jauh kerana tidak ada restoran halal berhampiran rumah saya. Dan ada satu tempat yang saya suka pergi, iaitu sebuah kampung Muslim kira-kira 15 kilometer daripada rumah saya, iaitu kampung Kipmu, yang merupakan kampung orang Muslim berasal petani. Di situ terdapat sebuah gerai makan tepi jalan yang selalu saya singgah untuk menjamu selera bila saya kayuh basikal ke kawasan itu. Berbagai makanan dan kuih-muih yang dijual di gerai itu memang sedap dan kena dengan selera saya, termasuk mie goreng diktator. Assalamualaikum dan salam bahagia saudara-saudari para penonton yang budiman sekalian. Dalam video ini, saya akan membawa anda untuk melihat bagaimana makanan Thai terkenal, mie goreng Thai yang dipanggil Pad Thai, merupakan makanan yang direka atas arahan seorang pemimpin nasionalis Thai melampau, iaitu bekas Perdana Menteri Field Marshal Black Pibun Songkram, yang merupakan salah seorang diktator yang paling kejam di Thailand. Dalam video ini, Pak Cik keturunan Melayu Patani ini sedang menyediakan Pad Thai, di mana mie digoreng dengan udang dan telur serta tauge dan daun kucai, kemudian dihidangkan, dimakan dengan ulam yang merupakan tauge mentah dan daun kucai mentah juga, serta dengan cantum pisang. Didakwa bahawa Pad Thai ini direka pada era Perang Dunia Kedua, di mana dalam era itu Thailand sedang berada di kemuncak peniupan semangat nasionalisme. Bekas Perdana Menteri Field Marshal Black Pibun Songkram ini pula merupakan seorang diktator fasis, di mana dia mau menasionalkan semua perkara dalam negara, mau mengsiamkan semua perkara dalam negara Thai, termasuk makanan. Maka mie goreng yang berasal daripada China ini dinasionalkan dan disiamkan dengan cara-cara pengubahsuaian penggunaan bahan dan nama. Bagaimanapun, ada pihak yang menafikan bahawa mie goreng Pad Thai ini ada kena-mengena dengan Perdana Menteri Thai Black Pibun Songkram ini. Tapi kata mereka, ia adalah makanan rekaan rakyat Thai sendiri. Terima kasih kerana menonton dan kita berjumpa lagi di bahagian akan datang. Sekian, wassalam.